Hai, selamat pagi Keshiken Alfia. Okey, apa khabar sekalian? Okey, Keshiken dan Alfia dah bangun untuk belajar di pagi hari. Okey, jom kita nak belajar pendidikan moral tahun 2, masih di unit yang ke-13, tajuk Bersederhana Amalan Keluarga. Okey, jom belajar bersama dengan Muallimah Rusfazila. Okey, baik. Untuk hari ini, objektif pembelajaran kita ialah yang pertama, okey, murid-murid dapat menghuraikan cara bersikap sederhana di dalam keluarga. Dan yang kedua ialah murid dapat menjelaskan kebaikan apakah yang baik apabila kita bersikap sederhana di dalam keluarga. Mari, jom kita tengok sama-sama. Baik, jom kita baca. Alfia dengan Keshiken boleh buka buku teks muka surat 90 dan kita baca bersama-sama dengan cikgu. Okey, jom. Okey, sikap bersederhana elakkan pembaziran. Baik, kamu teliti gambar di bawah ini. Okey, ada dua gambar di sini. Gambar pertama ialah gambar bilik tidur. Dia buat apa tu? Okey, sekejap kita baca. Yang kedua ialah gambar makanan. Okey, baik. Jom kita baca satu-satu. Okey, gambar yang pertama, keluar dari bilik tidur. Okey, sekali lagi kita baca. Keluar dari bilik tidur. Baik, bagaimana caranya? Okey, cara bersederhana yang diamalkan ialah seperti menutup suis penyaman udara. Sekali lagi, cikgu ulang. Cara bersederhana ketika keluar dari bilik tidur ialah menutup suis penyaman udara. Itu cara dia. Apabila kita keluar daripada bilik, nak keluar daripada bilik, pastikan suis lampu atau penyaman udara ataupun kipas kita tutup terlebih dahulu. Okey, apa kebaikan dia? Baik, sebab apa tu? Sebab, okey, kebaikan bersederhana akan menjimatkan tenaga elektrik. Okey, sekali lagi jom baca. Menjimatkan tenaga elektrik. Okey, bila kita bersederhana di dalam salah satu cara ini ialah kita akan menjimatkan tenaga elektrik di rumah kita. Okey, kan jimatlah sikit kan. Kalau tidak kan dah banyak lagi membazir, bil pun menambung tinggi. Takkan itu semua membazir. Okey, baik, jom kita tengok yang kedua. Okey, situasi yang kedua ialah gambar makanan. Okey, jom kita baca. Ibu memasak lauk pauk kegemaran. Ibu memasak lauk pauk kegemaran. Okey, ini ialah situasi. Okey, bagaimana cara kita nak bersederhana di dalam memasak lauk pauk? Okey, jom kita tengok. Makan mengikut keperluan. Cara dia ialah makan mengikut keperluan. Maksudnya jangan makan terlalu banyak. Ingat dia seorang je makan kan? Tak ingat kat orang luar, orang belakang dah. Tak boleh. Okey, baik. Jadi caranya ialah kita makanlah bersederhana. Jangan terlalu gelojo dan jangan terlalu tamak nak ambil dekat kita seorang. Okey, makan sederhana, makan jangan keterlaluan dan bahagi-bahagilah bagi sama rata. Okey, itu caranya. Dan apa kebaikan dia? Baik, kebaikannya ialah kebaikan bersederhana ketika makan ini ialah dapat menjaga kesihatan. Menjaga kesihatan. Baik, kita makan tak terlalu banyak, badan kita tak jadi obesiti. Contoh kan, bukan maklumat kata dekat, bukan cikgu kata dekat dari Alfia dengan Keshiken, tapi makanlah seperlu kita sahaja. Jangan terlalu berlebih, nanti dia jadi akan ada penyakitnya, akan ada datangnya macam-macam lah dia punya komplikasi ataupun kesan. Baik, bila kita makan bersederhana, maknanya kita dapat menjaga kesihatan.
kesihatan. Betul kan? Okey. Baik, itu situasi yang pertama dan kedua. Okey. Kita tengok dalam buku teks muka surat 91. Okey. Situasi kita ialah mengelap tangan menggunakan tisu. Mengelap tangan menggunakan tisu. Okey, kita lap tangan guna tisu. Situasi dia ni. Okey. Baik. Cara bersederhana macam mana? Okey, gunakanlah sapu tangan. Gunakan sapu tangan. Maknanya kita boleh jimat atau bersederhana dengan menggunakan kain sapu tangan. Ha, tak perlu menggunakan tisu. Sebab apa? Apa kebaikannya? Baik, kebaikan dia ialah kebaikan bersederhana dapat mengurangkan sampah. Dapat mengurangkan sampah. Sebab apa? Sebab tisu yang kita gunakan apabila lap tangan, selepas kita lap tangan, pasti tisu tu kita akan buang, kan? Ha, jadi itu satu pembaziran satu. Yang kedua ialah sampah tisu itu kita kadang-kadang buang merata tempat. Okey. Ha, jadi sekurang-kurangnya bila kita gunakan kain tuala ataupun gunakan sapu tangan, jadi dapat mengurangkan sampah. Ha, itu satu kebaikan dia, kan? Okey, itu situasi yang ketiga. Baik. Manakala situasi yang keempat ialah menerima wang belanja daripada ayah. Menerima wang belanja daripada ayah. Okey, situasi dia kita dapat duit daripada ayah bagi, kan? Okey, bagaimana kita nak bersederhana? Okey, cara bersederhana ialah merancang perbelanjaan. Ha, jadi bila dah ayah bagi duit dekat kita, kita cuba rancang perbelanjaan kita. Jangan terlalu boros. Ingat ya, jangan terlalu boros. Kita kena bersederhana. Duit lebih kita simpan. Okey, baik. Apa kebaikan dia? Kebaikannya ialah kebaikan bersederhana ialah dapat berjimat cermat. Ha, kan tadi kan cikgu cakap, kan? Bila kita bersederhana menggunakan duit tanpa boros, okey, kita berjimat, jadi kita akan dapat berjimat cermat dalam kehidupan seharian. Apa makna apa yang dimaksudkan dengan berjimat cermat? Okey, berjimat cermat di sini satu amalan mulia yang kita perlu amalkan, iaitu kita sentiasa menggunakan sesuatu tu tidak melampaui batas. Okey, faham kan? Okey, baik. Bagaimanakah cara kamu sekeluarga mengamalkan sikap berjimat cermat? Okey, ini kamu boleh jawab sendiri. Okey, baik. Dah sampai, kan? Okey, sekarang buka buku aktiviti muka surat 70. Okey, kita akan jawab sama-sama. Okey, baik. Bahagian B. Tulis betul bagi kepentingan bersikap sederhana dalam keluarga dan salah bagi pilihan yang sebaliknya. Okey, apa maksudnya tu? Okey, sekiranya kenyataan yang kita bacakan di sini betul ataupun memberi kepentingan yang baik kepada bersikap sederhana, maka kita letakkan betul dekat kotak ruangan kosong di sini. Dan andainya bukan ataupun sebaliknya, maka kita letakkan salah. Okey, jom kita buat tengok sama-sama. Baik, nombor satu. Apabila kita bersikap sederhana dalam keluarga, kita akan disukai dan disayangi oleh ibu bapa kita. Betul tak? Ha, kalau kita bersikap sederhana, kita tidak boros. Okey, kita makan secukupnya, kan? Kita berjimat cermat. Apa jadi? Keluarga sukakah? Ibu ayah suka, kan? Ha, jadi jawapannya di sini, kita akan disukai dan disayangi oleh ibu bapa kita. Betul atau salah? Jom kita tengok. Betul, kan? Jawapan dia betul. Okey, itu yang pertama. Baik, yang kedua. Janganlah kita bersikap tamak ketika ahli keluarga yang lain Janganlah kita bersikap tamak kepada ahli keluarga yang lain. Dah tersasul dah. Kerana sikap tersebut merugikan diri sendiri. Betulkah salah? Okey, janganlah kita bersikap
tamak. No. Ha, tak boleh bersikap tamak kepada ahli keluarga yang lain. Ha, kerana sikap tersebut merugikan diri sendiri. Ha, betul ke salah? Jom kita tengok jawapan dia. Dah lari ke mana ada jawapan pun. Ha, jom kita tengok. Betul, kita tak boleh bersikap tamak. Tadi kan Mahdi Cikgu dah cakap kan? Okey, baik. Seterusnya. Okey, kita tengok lagi. Yang ketiga, ahli keluarga yang bersikap sederhana akan dibenci oleh semua ahli keluarganya. Macam tak betul je kan? Ha, cuba jom kita fikir. Ahli keluarga yang bersikap sederhana, baik ke tak baik sikap tu? Baik kan? Okey, tetapi di sini dia kata akan dibenci oleh semua ahli keluarganya. Not. Ha, salah kan? Jadi jawapan jom kita tengok betul ke salah? Salah. Ha. Okey, baik. Seterusnya yang keempat. Apabila makan bersama-sama keluarga, hendaklah makan dengan penuh tertib dan tidak kelojok. Makan dia pulut nak makan banyak-banyak. Ha, tu. Jadi yang dia kata, apabila kita bersama-sama dengan keluarga, hendaklah kita makan dengan penuh tertib dan tidak gelojo. Betul atau salah? Ha, jom kita tengok. Betul kan? Cara. Ha, betul. Okey. Baik, yang seterusnya terakhir, sekiranya kesemua ahli keluarga mengamalkan sikap sederhana, keluarga akan sering bergaduh sesama sendiri. Yoko. Cik tak betul je. Ha, jom kita baca semula. Okey, sekiranya kesemua ahli keluarga mengamalkan sikap sederhana, keluarga akan sering bergaduh sesama sendiri. No, salah. Okey, hai Anazu, jom kita tengok. Salah. Jadi, sekiranya semua ahli keluarga mengamalkan sikap sederhana, baguslah kan. Mana nak boleh bergaduh-gaduh macam tu. Alah kan. Okey, baik. Habis 5 soalan bahagian B. Okey, sekarang jom kita tengok bahagian C. Padankan gambar. Okey, padankan gambar di bawah dengan cara mempraktikkan sikap sederhana. Ada gambar tabung. Ada gambar apa ni? Ibu bapa. Ada gambar bagi hadiah. Okey, jom kita baca sama-sama. Menghormati kedua-dua ibu dan bapa kerana mereka telah banyak berjasa. Menghormati kedua-dua ibu dan bapa kerana mereka telah banyak berjasa. Mana satu jawapan? Itu ni. Kena hormat dekat ibu dan bapa. Okey, jom kita tengok yang kedua. Bersikap sederhana dengan menabung. Mana menabung? Sini ada tabung kan? Jadi betul ke jawapannya? Jadi ini jawapan. Dan last sekali, menyimpan duit dan membeli hadiah untuk ibu sempena hari ibu. Jadi tak lain tak bukan, inilah jawapan dia. Jadi bila kita berjimat, bila kita bersederhana, duit tu kita akan boleh gunakan untuk benda yang lebih bermanfaat. Okey, baik. Setakat itu sahaja daripada cikgu untuk kali ini. Dan selamat menjawab dan selamat belajar. Bye. Jangan lupa like, subscribe dan share video ini.